Okey, seterusnya. Seterusnya. Kita ada pasukan. Pasukan mana? Pasukan. Angkatlah. Malindo Flavor. Malindo Flavor. Menentang Kasim Selamat. Oh, Allah. Ha. Mana orang ni tu? Kasim Selamat. Okey, Kasim Selamat mana? Kasim Selamat. Okey, Kasim Selamat sebelah kanan. Sebelah kiri audience. Oh, ni Kasim Selamat. Ini maksudnya Malindo. Oh, ni tak over nak selamat lah. Malindo Flavor. Malindo Flavor. Tengok Malila. Malila Elah ni. Haa, okey, tak kisah. Haa, pakai jaket dah, pakai jaket. Pasal dia 2.5 GTI 1.2 move. Okey, dah tu anak-anak yang menyaksikan dah battle ni. Jangan balik kat tubuh, nak berlipat kat rumah pula, ya. Haa, jaga patah tengok, patah ni kan. Telepon ni, aku tak kisah. Ya, haa, tak kisah lah. Okey, ready? Wah, oh, aku putih ni. Okey. Pasangan-pasangan, pasangan, pasangan. Juri bersedia. Wow, wow, wow. DJ bersedih. Anjing pun masuk eh. Okay. Yeah. Yeah.
Oh, yeah.